Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat pagi. Saya ingin mengumumkan keputusan pilihan raya umum ke-14 bagi kerusi Dewan Undangan Negeri Sabah. Saya Tan Sri Osman bin Haji Mahmud, Timbalan Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia, dengan ini memaklumkan keputusan pilihan raya umum ke-14 bagi 60 kerusi Dewan Undangan Negeri Sabah sehingga jam 4.26 pagi 10 Mei 2018 adalah seperti berikut. Barisan Nasional 29 kerusi, Parti Keadilan Rakyat PKR 2, Parti Tindakan Demokratik DAP 6, Parti Warisan Sabah Warisan 21, Parti Solidariti Tanah Airku 2. Sekian, terima kasih. Okey. Apa status yang tiga negeri, Sabah, Kedah dan Perak, sebab macam tak ada. Itu kita serahkan kepada parti lah. Sebab kita tak boleh, kita cuma mengumumkan je.